Kait-kait kelambu dipercayai digunakan dalam kalangan masyarakat Melayu pada sekitar tahun 1850-an. Ia diperbuat daripada tembaga dan mempunyai bentuk seperti mata kail bagi memudahkan untuk mengait kain langsir di tepi jendela atau pintu. Kini kait-kait kelambu telah diubah suai mengikut peredaran masa dari segi reka bentuknya seperti riben, cucuk sanggul dan digunakan untuk menghias tirai-tirai khususnya di dalam rumah. Kuil. Kuil ialah sejenis sudu yang berbentuk leper pada pangkal dan berukuran kira-kira 12 cm panjang. Ia berfungsi sebagai sudu untuk menyuapkan bubur nasi kepada kanak-kanak. Pada zaman dahulu, kuil biasanya diperbuat daripada tembaga. Kini kuil juga diperbuat daripada emas, perak atau plastik. Kalakati. Kalakati ialah alat yang digunakan untuk membelah pinang dan lazimnya disimpan di dalam celapa bersama dengan anak-anak celapa. Kalakati diperbuat daripada logam seperti tembaga dan perak. Keunikan bentuk kalakati terletak pada kepelbagaian bentuk, ukiran dan saiz yang dihasilkan. Baju Melayu lelaki ini diperbuat daripada kain tenunan. Corak kain bersumberkan alam semula jadi. Kain ditenun menggunakan benang kapas dan benang indra yang dikenali sebagai benang tukal oleh orang-orang Brunei dahulu. Pada masa dahulu, benang tukal diperbuat daripada emas yang diketuk nipis-nipis. Benang ini juga digelar benang indra kerana pengiran Kerma Indra suka memakai baju yang diperbuat daripada jenis benang tersebut. Jongsarat. Kain jongsarat ialah salah satu warisan turun-temurun masyarakat Brunei. Kreativiti penenun dapat dilihat pada gubahan reka corak ukiran mengikut sumber alam semula jadi dalam menghasilkan kain tenunan yang berkualiti tinggi. Malah penenun juga bijak memvariasikan penghasilan produk tenunan yang mempunyai motif yang berbeza untuk dikomersialkan. Pada masa kini, kain jongsarat masih dipakai semasa majlis-majlis kerajaan seperti penganugerahan pingat dan biasanya dipakai oleh pengantin dalam majlis perkahwinan. Jongsarat juga dijadikan sebagai salah satu barang hantaran berian. Keris. Keris merupakan alat senjata mempertahankan diri khususnya ketika berada di arena persilatan Melayu. Pemakaian keris ini juga dianggap sebagai satu keperluan dan melambangkan kejantanan bagi setiap lelaki pada masa dahulu. Semasa majlis pertabalan atau perpuspaan sultan, penggunaan keris khususnya keris yang dikenali sebagai sinaga digunakan seiring dengan mahkota kerajaan Brunei. Lazimnya, bentuk buatan dan jenis keris-keris yang dihasilkan dapat mencerminkan status seseorang, terutamanya dalam kalangan kaum kerabat diraja. Keris juga merupakan lambang identiti kemelayuan yang menjadi pelengkap kepada keperluan kebudayaan, kesenian dan pertukangan Melayu. Kini, keris digunakan sebagai perhiasan pengantin lelaki semasa adat perkahwinan dan koleksi pribadi. Parang. Parang merupakan salah satu alat yang sering digunakan oleh masyarakat Melayu. Dalam kalangan masyarakat masa lalu, parang bukan sahaja dijadikan sebagai senjata, malah juga digunakan dalam kehidupan seharian seperti bercucuk tanam, menebas rumput atau majlis tertentu seperti Hari Raya Korban. Kini parang juga digunakan sebagai perhiasan dan koleksi persendirian. Bujang. Bujak merupakan senjata yang mempunyai mata besi yang boleh diradakkan, dibalingkan atau dilimparkan. Saiznya lebih kecil dan pendek berbanding tombak. Pada masa dahulu, bujak dihasilkan oleh masyarakat Brunei dengan tujuan untuk dijadikan sebagai alat lontar bagi mencederakan musuh. Mata besi bujak ini juga boleh dicabut untuk dijadikan keris yang dikenali sebagai keris sarak.
Minseng dibina dengan 4 tiang penjuru dan di setiap penjurunya dihiasi dengan ukiran kayu yang indah. Makanan papan dan karam munting adalah antara corak-corak yang digunakan bagi menghiasi Minseng. Motif kuku helang yang menghiasi di setiap kaki penjuru tiang melambangkan kekuatan dan kemegahan sesebuah negara. Minseng dicipta khas bagi kegunaan tempat peraduan sultan dan raja isteri yang diletakkan di dalam bilik peraduan. Alat kebesaran diraja ini juga berfungsi sebagai tempat persemayaman baginda semasa menerima mengadap daripada pembesar-pembesar kerajaan yang khas saja. Ukiran kayu. Ukiran kayu biasa digunakan dalam seni bina Melayu. Pada zaman tradisi, ukiran-ukiran berkenaan hanya terdapat pada rumah-rumah yang dipunyai oleh orang berkedudukan, berkemampuan dan mempunyai waris berbangsa dalam masyarakat. Ukiran-ukiran juga lazimnya digunakan bagi menghias daun pintu, luar dan dalam atau di atas pintu jendela atau di ruang besar yakni caradi dan kawasan pertiduran. Paku-paku. Ukiran kayu paku-paku ini diambil dari corak semula jadi yang digayakan dan disusun untuk menjadi satu hiasan ukiran pada kayu, perak, tembaga dan seni hias kain tenunan Brunei. Hiliran. Ukiran kayu hiliran ini diambil dari keindahan semula jadi air yang mengalir dari atas ke bawah dan unsurnya diambil dari daun semula jadi. Awan larat. Ukiran kayu awan larat ini bercorak abstrak, ia diilhamkan dari corak awan yang berarak apabila ditiup angin. Corak ini berbentuk moden dan tidak terikat dari unsur-unsur ukiran atau motif tradisional. Lamiding. Ukiran kayu lamiding ini bersumber dari corak sayur lamiding atau dikenali juga sebagai sayur pucuk paku yang lembut, berdaun atau tanpa daun. Corak lamiding ini merupakan gubahan bentuk alam yang digubah untuk menghiasi ukiran kayu pada bunga rawai dan pepilis istana diraja dan rumah-rumah pada zaman dahulu.